لا حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم آل الكرام شؤون الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'is sinin lillahil amru min qabli wa min ba'd wa yawma idzin yafrahul mu'minun binasrillahi yansuru man yasha wa huwal azizur rahim. Wa'dallah la yukhlifullahu wa'dah walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Suratul Rum termasuk dalam golongan surah-surah Makkiyah yang turunkan di Mekah, terdiri pada 60 ayat. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bi muradih. Tuhan lebih mengetahui akan murad kehendak ayat ini pada hakikat. Orang-orang Rum telah dikalahkan di negeri yang dekat sekali, dan mereka sesudah kekalahannya itu akan mengalahkan lawannya. Dalam masa tidak sampai 10 tahun kepada pentadbiran Allah jualah terpulang segala urusan sebelum berlakunya dan sesudah berlakunya. Dan pada ketika berlakunya kemenangan Rom itu, orang-orang yang beriman akan bergembira dengan kemenangan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia memberikan kemenangan kepada siapa yang dikehendakinya, dan dia juga yang Maha Kuasa lagi Maha Mengasihani. Demikian dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak pernah mengubah janjinya. Akan tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui pada hakikat yang sebenarnya. Mereka hanya mengetahui perkara yang zahir nyata dari kehidupan dunia saja, dan mereka tidak pernah ingat, tidak mengambil tahu tentang hari akhirat. Ayat-ayat ini turun apabila peperangan sedang berlaku di antara bangsa Parsi dan Rom, yang dimenangkan oleh bangsa Parsi sehingga memaksa bangsa Rom meninggalkan Syria dan Palestin yang menjadi jajahan mereka waktu itu, dan mundur sampai kepada Konstantinopel, di mana mereka terkurung untuk beberapa waktu. Berita perang antara kedua bangsa tersebut menimbulkan juga pergolakan antara penduduk Mekah. Orang-orang musyrikin bergembira apabila mendengar bangsa Parsi yang beragama Majusi yang menyembah berhala itu mengalahkan bangsa Rom yang beragama Nasrani dan ahli kitab. Akan tetapi di pihak lain, orang Islam merasa sedih dan berdukacita kerana kekalahan bangsa Rom sebagai orang-orang Nasrani ahli kitab dan menyembah Allah Ta'ala. Di kesedihan orang-orang muslimin itu terhibur dengan keterangan ayat-ayat ini. Ayat-ayat di atas bahawa bangsa Rom itu sesudah kalah akan mendapat kemenangan dalam masa beberapa tahun saja. Beberapa tahun sesudah itu menanglah bangsa Rom pula, dan kalah pula bangsa Parsi. Dengan kejadian yang demikian, nyatalah kebenaran Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul penerima wahyu, dan kebenaran Al-Quran sebagai firman Allah Ta'ala yang diwahyukan oleh Jibril kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman bahawa pada hari itu, hari kemenangan bangsa Rom,
Akan bergembiralah orang-orang mukmin dengan datangnya pertolongan Allah kepada orang-orang sesama ahli kitab, iaitu bangsa Rom yang beragama Nasrani, di mana kemenangan itu juga merupakan janji Allah yang tidak pernah luput. Dan sejarah mencatat bahawa bangsa Rom mengalami kekalahan dari bangsa Parsi ya tahun 614 hingga 615 dan memperoleh kemenangan kembali pada tahun 622 Masihi. Ada pergolakan antara ahli kitab dengan golongan Wasaniyah yang menyembah akan berhala. Qala Allah Ta'ala awalam yatafakkaruna fi anfusihim ma khalaqallahu as-samawati wal ard wa ma bainahuma illa bil haqq wa ajalin musamma wa inna katsiran minan nas biliqa'i rabbihim lakafirun awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan wa asarul arda wa amaruha aksara mimma amaruha wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat fama kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun summa kana aqibatal ladzina asa'us su'a an kazzabu bi ayatillahi wa kanu biha yastahzi'un. Patutkah mereka merasa cukup dengan mengetahui yang demikian saja dan tidak memikirkan dalam hati mereka supaya mereka dapat mengetahui bahawa Allah SWT tidak menciptakan langit dan bumi dan segala yang ada antara keduanya, melainkan dengan ada gunanya yang sebenar dan dengan adanya masa penghujung yang tertentu, juga dengan kembali menemui penciptanya. Dan sebenarnya banyak di antara manusia orang-orang yang sungguh ingkar akan pertemuan dengan Tuhannya. Tidakkah mereka telah berjalan dan mengembara di muka bumi serta memerhatikan bagaimana kesudahan orang-orang yang terdahulu dari mereka? Orang-orang itu lebih kuat daripada mereka sendiri, dan orang-orang itu telah meneroka bumi serta memakmurkannya lebih daripada kemakmuran yang dilakukan oleh mereka. Dan orang-orang itu juga telah datang oleh Rasulnya yang membawa keterangan-keterangan yang jelas nyata. Lalu mereka mendustakan dan kesudahannya mereka dibinasakan. Dengan yang demikian maka Allah SWT tidak sekali-kali menginyanya mereka, tetapi mereka lah yang menginyai diri mereka sendiri sesudah dibinasakan di dunia. Maka akibatnya orang-orang yang melakukan kejahatan itu ialah seburuk-buruk azab di akhirat pula, disebabkan mereka mendustakan ayat-ayat keterangan Allah dan sentiasa mempersendakannya. Allah SWT berfirman dalam ayat tersebut, memberi pengajaran, itulah mengapa orang-orang kafir yang mengingkari kenabian Nabi besar kita Muhammad SAW tidak berfikir. Awalam yatafakkaru, tak mikir maknanya, dan merenungkan penciptaan Allah SWT, iaitu dalam diri mereka sendiri, serta penciptaan langit dan bumi yang telah ditetapkan, iaitu hari kiamat. Mengapa mereka tidak mengadakan perjalanan mengelilingi bumi Allah Ta'ala agar dapat menyaksikan bagaimana akibat didera oleh orang-orang yang terdahulu sebelum mereka, yang telah mendustakan rasul-rasul Allah Ta'ala yang datang kepada mereka dengan bukti yang nyata dan jelas. Dan mereka tidak dibinasakan oleh siksaan Allah Ta'ala. Mereka telah dibinasakan oleh siksaan Allah Ta'ala dan azabnya sebagai balasan terhadap kekafiran dan keingkaran mereka tanpa kebenaran.
Jadi suruh kita ni siru fil ard wanzuru kaifa kana akibatul mukazzibin. Berjalanlah kamu di muka bumi, tujuan dia untuk kamu memerhati dan mengambil pengajaran bagi orang yang mendustakan ayat Allah Ta'ala dan arahan Allah Ta'ala, mereka dibinasakan. Sebab tu ulama menyatakan kamu jangan musafir, melainkan pastikan dalam musafir itu keimanan kamu meningkat, ya, keimanan kamu bertambah, dan pengajaran besar kamu dapat daripada apa yang telah kamu lihat. Sebab itu disuruh pergi tempat-tempat yang membawa kepada suntikan iman kita. Contohnya Ardul Anbiya yang banyak dipaparkan kisah di dalam Al-Quran, kisah mereka-mereka yang taat, kisah mereka yang engkar, dan diberikan balasan berat oleh Allah Ta'ala supaya memberi manfaat kepada kita yang menziarahinya, dapat meningkatkan lagi keimanan terhadap Allah Ta'ala. Bukan pergi pada tempat-tempat yang membawa kepada melalaikan kita, untuk buang masa lagi. Kemudian orang-orang dahulu lebih kuat jika dibandingkan kesasaan tubuh badan mereka, saiz yang besar, tenaga yang kuat, ya, telah maknanya mengolah tanah dan memakmurkan lebih banyak daripada apa yang diperbuat oleh generasi yang akan datang di belakang, ya. Dan mereka, namun semuanya itu kekuatan tubuh badan, yakni jasmani mereka, kekayaan tanah, kepandaian mereka memakmurkan negerinya, tidak sedikit pun dapat menolong mereka menyelamatkan daripada azab dan pembalasan Allah. Oleh kerana mereka lalai daripada perkara yang besar, iaitu mereka sebenarnya adalah hamba yang diutus sementara di atas muka bumi dan diarah untuk menjalani perintah Tuhan yang menjadi Tuhan kepada segala-galanya. Tapi kerana kelalaian mereka tadi, dengan sebab kekayaan mereka, kelekaan terhadap harta benda mereka, dan yang paling besar ialah kejahilan mereka sendiri dengan ketuhanan Allah Ta'ala, maka mereka telah tersasar jauh dari matlamat hidupnya, menyebabkan mereka mengingkari arahan yang dibawa oleh Rasul utusan Allah Ta'ala. Maka mereka diberikan tindakan, ya, secara cash. Ya, kita tengok macam mana umat Nabi Ayub, umat Nabi Nuh alaihissalam, umat Nabi Lut alaihissalam, dan banyak lagi yang lain yang telah dipaparkan oleh Al-Quranul Karim, azab, penderitaan, seksaan yang dikenakan oleh Allah Ta'ala sebagai tindakan kekufuran mereka terhadap Tuhan. Tetapi apa yang mereka peroleh adalah hasil dan akibat penganiayaan diri mereka sendiri. Tapi apa yang berlaku, mereka menzalimi diri mereka sendiri, iaitulah mereka tidak beriman kepada Ta'ala. Itu dipanggil zalim yang paling besar. Menyekutukan Tuhan itu adalah zalim paling besar. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik itu adalah perkara yang besar, zalim yang paling berat. Dan inilah perkara yang menjadi tugas asal terbesar pada para nabi dan rasul alaihi wassalatu wassalam, iaitu mengeluarkan manusia min ibadatil ibad ila ibadatir rabbil ibad, daripada menyembah sesama makhluk kepada menyembah bagi Tuhan makhluk itu sendiri. Dan itulah seruan para segala rasul-rasul, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illallah. Marilah sekalian kamu pada kalimah yang selaras, iaitulah bahawa tidak kita sembah melainkan Tuhan yang sebenar ialah Allah Subhanahu wa taala. Maka berlakulah perkara yang berlaku dipaparkan dalam sirah daripada Al-Quran sendiri, perangai dan sikap mereka yang menolak yang lebih ramai daripada yang mengikut. Maka turunlah, ya, azab-azab ataupun tindakan daripada Allah Subhanahu Wa Taala selaku Tuhan punya sekalian makhluk termasuk bumi. Jadi menyeru kepada kita umat supaya sentiasa taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mengambil perhatian tentang apa yang telah dipaparkan dalam Al-Quran tentang kisah umat dahulu. Qala Allah Ta'ala, Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma ilaihi turja'un. Wa yawma taqumus sa'atu yublisul mujrimun wa lam yakun lahum min syurakaihim syufa'a'u wa kanu bi syurakaihim kafirin. Wa yawma taqumus sa'atu yawma idzin yatafarraqun. Fa ammal ladzina amanu wa amilus solihat fahum fi rawdatin yuhbarun.
Wa ammal ladzina kafaru wa kadzdzabu biayatina wa liqa'il akhirah fa ulaika fil azabil mahdhar. Fa ulaika fil azabil muhdarun. Allah SWT memulakan kejadian segala makhluk. Dan banyak ayat-ayat Quran yang diulang dalam bentuk ini supaya manusia sentiasa sedar jangan dia tergulung dari orang yang lalai. Menyedari bahawa dia adalah penumpang sementara yang dijadikan oleh Allah. Ya, dia bukan sifat sedia macam tuan tak. Bermakna asalnya tiada. Maka dengan rahmat, kasihan belas, Tuhan mengizinkan mereka menumpang sementara. Itu ayat diulang-ulang supaya manusia sentiasa sedar. Bahawa manusia ini kebanyakan banyak lalai. Sifat mereka itu nama pun lalai. Ya. Insan, ambil kalimah apa? Nasyah. Nasyah yang sinsianan maknanya lupa, lalai. Itu sifat manusia selalu begitu. Oleh kerana itu didatangkan peringatan. Zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Beringat, ingatlah kamu kena beringat, itu memberi manfaat kepada orang yang beriman. Maka Al-Quran sendiri memberikan peringatan, sabatu Rasul, hadis-hadis Nabi yang sahih. Dan begitulah para ulama mengupas benda-benda yang penting. Yang ni Allah SWT memulakan kejadian pada ayat bada'uh, mana memulakan al-khalq, kejadian sekalian makhluk, kemudian ia mengembalikannya ini hidup semula pada hari kiamat setelah mereka dipisahkan dengan roh, itulah kematian. Kemudian kepadanya lah kamu akan dikembalikan. Wa ilallahi turja'un. Kepada Ta'ala semua manusia akan balik untuk menghadap balasan yang telah ditentukan. 5 pembalasan baik atau buruk. Sebab tu apa kerja yang kita nak buat, kita kena motivasikan dengan zikrul akhirah. Apa saja tindakan, program yang kita lakukan, maka apa kesan di sana. Ya, kalau baik man tidak bercanggah dengan syariat, maka teruskan. Lepas tu neraca ukuran kita ialah syariat. Ya, fazin jami'a aqwalika wa af'alika bimizan syariah. Sila timbang segala kenyataan, ucapan dan kerja kita dengan mizan mana neraca syariat. Mana kalau benda tu baik, terus, kalau tidak, berhenti. Sebab kesan ni adalah besar di sana besok. Dan semasa berlakunya hari kiamat, orang-orang yang berdosa akan diam membisu serta berputus asa. Mana apa? Dia rasakan satu tekanan yang besar. Sebab benda yang dihadapi itu, ketiga itu ialah benda yang telah didustakan semasa ia di dunia, walaupun benda sebenar didatangkan oleh khabaran daripada pilihan Allah di kalangan Rasul-Rasul. Dan semasa berlakunya hari kiamat, orang-orang yang berdosa akan diam, maknanya apa? Terkeluh ketakutan serta berputus asa, mana tak ada jalan lain. Dan makhluk-makhluk yang mereka jadikan sekutu-sekutu Allah, mereka ambil batu, kayu, dipahat, diukir, tidak ada suatu pun daripadanya pemberi syafaat, mana satu pun tak boleh menolong. Bahkan kalau kayu batu yang dijadikan sembahan itu akan diletakkan kedudukan paling hina di bawah kan, daripada kerak neraka Jahannam. Selesai pada ayat waquduhan nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Waquduhan nar, yang menjadi unggun neraka di bawah tadi. Waquduhan nar, ya, waquduhan nas wal hijarah, mana manusia dan hijarah, batu-batu. Uiddat lil kafirin, disediakan untuk orang-orang yang kufur dengan Allah Ta'ala. Sama ada kufur hakiki ataupun kufur iaitulah nikmat. Kufur hakikat iaitulah kufur terus. Adapun kufur nikmat, dia beriman lagi tapi dia kufur nikmat. Mana menyalahgunakan nikmat, tidak digunakan pada taat, bahkan digunakan pada maksiat. Itu tempat dia ada. Dan makhluk-makhluk yang mereka jadikan sekutu-sekutu Allah itu, tidak ada satu pun daripadanya pemberi syafaat untuk melepaskan mereka daripada azab Allah. Padahal mereka berlaku kufur di dunia dahulu dengan sebab makhluk-makhluk yang mereka sekutukan, mereka sembah, yang anggap sebagai Tuhan, ya. Dan semua berlakunya, dan semasa berlakunya kiamat, maka pada hari itu akan berpecah kepada 2 kumpulan. Dia akan berpecah kepada 2 kumpulan. Setelah selesai perbicaraan, ada pun kumpulan orang-orang yang beriman dan beramal saleh
maka mereka akan ditempatkan di taman syurga yang mana di dalam keadaan bersukaria, bernikmat betul. Dan sebaliknya kumpulan orang-orang yang kafir yang mendustakan ayat-ayat Al-Quran, ayat-ayat kami mana ayat Ta'ala Al-Quran, serta mendustakan pertemuan dengan hari akhirat, hari kiamat. Dah mati habis cerita, apa cerita-cerita lagi macam-macam tu. Itu maknanya mereka itu mendustakan Yaumul Ba'as, hari kebangkitan yang besar di sana besok. Maka mereka akan tetap berada dalam azab siksa selama-lama. Sebab mereka tolak kufur. Bila kufur, maka kekal ia dalam neraka. Sebab orang kufur memang tempat dia kekal dalam neraka. Orang beriman tempat kekal dalam syurga. Jumpa dia ada transit dia. Kalau beriman yang maksiat, dia kena masuk neraka dulu. Lepas tu dicuci dah bersih, baru dikeluarkan. Itu makna satu azab yang sangat dahsyat. Kemudian Allah SWT berfirman pada ayat tersebut, bagaimana dia menciptakan manusia. Adalah ceritakan kejadian insan, yang mana ia yang mereka yang menentu mentasiskan pada permulaan dia, iaitu kata ia berda'u Allahu ya berda'ul khalqa summa yu'idu. Allah Ta'ala yang menciptakan manusia permulaan, maka dia berkuasa pula untuk membangkitkan sesudah mati. Padahal dijadikan peringkat awal tu badak, ya berda'u tu tak ada contoh langsung. Yang ni dah siap jadi, cuma nak ulang balik. Kalau kita lah lebih mudah. Ibarat kata Allah sama je, semua tidak ada payah lagi. Dia boleh buat apa dia nak. Di mana untuk dipertanggungjawabkan atas apa yang telah diperbuat sewaktu hidupnya, yang kemudiannya akan menerima pembalasan sama ada baik atau buruk. Lepas tu apa saja pekerjaan yang kita nak lakukan kena semak di sana. Maknanya selamat atau tidak. Allah. Maka pada hari kiamat orang-orang yang berdosa akan berdiam diri, tidak dalam keadaan berputus asa. Berdiam diri dalam keadaan berputus asa, bukan tidak. Ini orang-orang yang berdosa kan. Tidak seorang yang dapat memberi syafaat untuk menolongnya. Bahkan berhala-berhala yang disembah dulu, kononnya sebagai Tuhan, mengingkarinya pada saat itu. Pada masa itu juga manusia bergulung-gulungan. Orang yang beriman dan beramal saleh akan ditempatkan di taman-taman syurga dalam keadaan gembira dan menikmati kehidupan akhirat yang kekal abadi. Sedangkan golongan orang yang kafir, yang musyrik, yang menderhaka akan Rasul-Rasul Allah Ta'ala dan ayat-ayat kitabnya, akan dihumbankan ke dalam neraka Jahannam. Na'udzubillahi min zalik. Jadi antara keputusan yang diberikan secara akhir, dua tempat, sama ada yang elok al-jannah, syurga penuh dengan nikmat yang sangat dahsyat, dan betul sebaliknya azab yang sangat dahsyat di dalam neraka. Maka orang yang sayangkan diri dia kena jaga supaya jangan dia mengerjakan asbabun nar, sebab-sebab yang tersembah mereka ke neraka. Bahkan dia mengerjakan cik jalan menjadi sebagai asbabul jannah, malam-malam jadi sebab untuk dia ke syurga. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, walahul hamdu fis samawati wal arwa ashiyan wa hina tuzhirun. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Ini gambaran kita dibangkitkan balik adalah maknanya berikan gambaran pada ciptaan yang lain. Yani setelah kamu mengetahui demikian, maka bertasbihlah. Ya, kamu tahu bahawa besar yang bekalan dan banyakkan tasbih, menyucikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bertasbihlah kepada Allah Ta'ala semasa kamu berada pada waktu malam dan semasa berada waktu subuh. Ya, serta pujilah Allah Ta'ala berhak menerima segala pujian, mana setiap saat kita dalam keadaan begitu dari sekian makhluk tadi.
di langit dan di bumi, dan juga bertasbihlah kepadanya serta pujilah dia pada waktu petang dan semasa kamu berada di waktu zuhur. Mana waktu petang tadi ialah mengeluarkan suatu yang hidup dari yang mati. Semua maknanya menceritakan ta'aluk Allah SWT pada segala makhluk. Dia mengurus, menjaga, menghidup dan mematikan, dan mengeluarkan satu yang hidup dari benda yang mati, dan mengeluarkan benda yang mati dari benda yang hidup, serta menghidupkan bumi sesudah matinya. Dan sedemikianlah itulah kamu akan dikeluarkan daripada kubur. Macam mana Tuhan keluarkan daripada bumi tadi tumbuh-tumbuhan yang menghijau, yang mengepul, dia naik, mula dia garing, dia kena siram hujan sedari, menghijau pula. Itulah biasa dia bangun, mengepul, dia bangun daripada alam barzah menuju kepada padang mahsyar untuk dihisap, dikira, ditimbang dan seterusnya. Di ayat ini adalah petunjuk kepada hamba-hamba Allah agar sentiasa bertasbih, mana memuji dan membesarkan Tuhan, yang mana kesan dia akan menyebabkan kalbi dia akan jadi lebih elok, lebih terang, ya, lebih bersinar maknanya. Memuji kepadanya pada pagi dan petang, dan hendaklah tasbih diikut dengan tahmid, ya, tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah. Itu artinya kita mensucikan Tuhan daripada segala kekurangan, maka terang kebesaran dan keagungan yang maha dahsyat. Kemudian dia suruh kita memuji, ya, memuji dan bersyukur kepada dia. Kemudian Allah Ta'ala menghidupkan orang yang mati dan mematikan yang hidup. Dia mengeluarkan tanaman dari biji dan biji dari tanaman tadi dia keluarkan. Itu mana benih dan kiasan mana Allah. Dia mengeluarkan telur dari ayam dan ayam dari telur. Ayam dengan telur mana dulu? Ayam. Kalau telur dengan ayam mana dulu? Telur. Cuba sebut yang mana dulu? Kan dia sebut ayam dengan telur. Ayam dulu dia sebut dulu ayam. Kalau sebut telur dengan ayam, telur dulu. Allah. Atau nak jadikan berlaku. Tak ada hal bagi dia. Jadi bandingan ini buat kiasan banyak dalam ayat ni, ya, mana mengeluarkan satu dari suatu. Kalau ayam tadi keluarkan daripada telur, dia menetas, kan, itu maknanya. Kemudian kalau sini pula dia misalkan orang yang kafir, Tuhan keluarkan dia kepada Islam, Tuhan dia keluar. Mengeluarkan seorang mukmin dari seorang kafir, ya, banyak kan anak orang, kadang-kadang dia orang Islam tapi bapa dia tengok asal dia bukan, dan seorang kafir daripada seorang Islam. Ada pula orang na'udzubillah yang murtad, dia kafir tapi asal dia orang mukmin, na'udzubillah. Dan juga Allah Ta'ala yang menghidupkan tanah dan menjadikannya subur sesudah mati dan gersang, ya. Tanah-tanah musim kemarau tengok ni, dahsyat, kering, terbelah, tiba ada hujan mengepul, hijau balik, hijau bumi. Semualah bandingan macam kita dah mati, bila Tuhan hidupkan balik, bangun balik. Sesuatu tempat tu bila musim kemarau tu orang gali-gali bawah tu ikan berada dalam tanah tu, macam-macam. Atau simpan dia punya peti ais dalam tu, dan tanah dia gali tengok, bolok-bolok masuk ikan hidup ni. Macam-macam kuasa besar Allah Ta'ala tayangkan kepada kita berbagai-bagai, ya. Allah. Dan lagi satu firman Ta'ala, wa ayatul lakumul ardul maitah ahyainaha wa akhrajna minha habbah faminhu ya'kulun wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nab wa fajjarna fiha minal uyun. Ini ayat selalu kita baca. Dan dalil yang terang untuk mereka memahami kekuasaan dan kemurahan kami. Ayat tu mana apa? Tanda, dalil yang dibaca Quran, yang dilihat semua makhluk termasuk diri kita. Semua ni tanda-tanda kewujudan zat yang bersifat segala kesempurnaan, yang menjadikan segala makhluk yang bersifat dengan kekurangan.
ialah bumi yang mati. Kami hidupkan dia serta kami keluarkan daripadanya biji-bijian. Betul, kalau terakhir dipilih ayat apa tuan? Ayat falikul habbi wan nawa, kan? Allah Ta'ala yang falik. Apa makna falik? Dia membelah. Satu dunia tabur tuan. Gandum cara gandum, padi cara padi, jagung cara jagung tabur. Tapi tuan tak belah. Ya, tanah subur lah, diupuah macam-macam kajian dibuat dengan baju canggih. Kali tuan tak belah, nak kering, mengaung hati dunia tuan. Ya, sebatang pokok pun tak tumbuh, maut. Jadi dia falik, dia yang membelah benih tadi tu. Ya, habbi wan nawa, akhirnya tumbuh sikit-sikit, jadilah benda tu sebagai sumber keperluan insan, makan, pakaian dan sebagainya. Sebab di tumbuhan tu banyak, ada dibuat makanan, ada tumbuhan dibuat pakaian pun ada tumbuhan dibuat tempat tinggal pun ada, dia buat rumah macam-macam, yang pohon besar dan begitulah seterusnya. Menunjukkan bahawasanya nikmat Allah Ta'ala tidak terhingga. Maka wajib bagi insan syukur dengan makna taat kepada dia, beriman dan taat dia. Itulah dua benda yang besar dalam kehidupan insan. Di dalil terang mereka tadi memahami kekuasaan dan kemurahan kami, ialah bumi yang mati, ya, kami hidupkan dia serta kami keluarkan daripadanya biji-bijian. Maka dari biji-bijian itu mereka makan, ya, kita beras kan, dan kami jadikan di bumi itu kebun-kebun kurma, kalau sana kurma anggur, ya, kita macam durian, ya, rambutan, macam pokok ada, dan kami pancarkan padanya beberapa mata air tu. Wa fajjarna fiha minal uyun. Kalau tak ada mata air habis nak tanam pokok kering kan, ya. Kita bila kolam tak ada air kering pun kita dah tentu arah dah. Ini lebih lagi kalau dipukul keliling ni kering habis, jawab dia tombang kan. Itu maknanya Allah beri ini nikmat cukup besar yang wajib kita syukuri setiap saat. Nikmat tidak putus. Kemudian firman Ta'ala, wa min ayatihi an khalaqakum min turabin summa idza antum basharun tantashirun ilahil ayah. Sadaqallahu alazim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma ighfir lana ya Allah, sallallahu alaihi wasallam. Fa inna khayra kullahu bi yadi anta bina ra'ufur rahim. Alhamdulillah. Subhanakallahumma. Allah Ta'ala. Iya kan.